warahmatullahi wabarakatuh. Saya Alhamdulillah binti Mustafa, Timbalan Pengarah Hikmah Pengurusan dan Hak Ewal Pelajar IKM Johor Bahru. Selamat datang dan tahniah diucapkan kepada semua para pelajar baru sesi Mei 2021 November 2021. Terima kasih kerana telah memilih IKM Johor Bahru sebagai pusat pengajian untuk anda melanjutkan pelajaran di sini. Seperti yang kita ketahui, dalam pandemik COVID yang melanda negara kita buat masa ini, kemasukan pelajar secara fizikal adalah masih belum dilaksanakan lagi. Ini merupakan Minggu Silaturahim kali kedua yang diadakan secara online. Saya yakin dan percaya para pelajar yang telah mendaftar pada 25 hari bulan Julai 2021 agak bersemangat untuk meneruskan pengajian di IKM Johor Bahru. Untuk makluman para pelajar semua, pelajar-pelajar adalah diwajibkan untuk menjalani Minggu Silaturahim MSR secara online bagi sesi kali ini. Minggu Silaturahim secara online telah pun bermula dari semalam, iaitu pada Ahad 25 Julai 2021 dengan pendaftaran pelajar-pelajar baru secara online melalui mentor dan penasihat akademik program masing-masing bermula dari 7.30 pagi hingga ke pukul 9.30 pagi. Dan slot kedua juga pada hari yang sama, kita bermula dengan ucapan daripada pengarah IKM Johor Bahru, iaitu TS Dr. Haji Muhammad Nawawi bin Omar, yang mana para pelajar telah menyaksikan ucapan pengarah melalui platform YouTube. Dan seterusnya, pada pukul 10.30 pagi hingga 11.30 pagi, kita semalam telah mengadakan slot Tanyalah Kami bersama pengurusan tertinggi di IKM Johor Bahru terdiri daripada pengarah, Timbalan Pengarah Hikmat Pengurusan dan Hal Ehwal Pelajar serta Timbalan Pengarah Hal Ehwal Akademik, di mana moderator telah disampaikan oleh Encik Hajim Asran. Dan kemudiannya kita sambung MSR online ini pada pukul 2 petang untuk taklimat program dan suai kenal PeshMed bersama ketua program dan mentor masing-masing. Selepas itu kita akan berehat dan jadual seterusnya pada pukul 6 hingga 7 petang akan bermulalah kuliah maghrib secara online, iaitu Sucilah Hati yang akan disampaikan oleh Ustaz Syamaiza. Pada hari berikutnya, iaitu pada 26 Julai 2021 hari Isnin, pagi tadi telah bermula dengan kuliah subuh secara online, iaitu Sucilah Hati oleh Ustaz Najmi. Dan sekarang akan bersama saya bagi slot santai bersama Timbalan Pengarah Hikmat Pengurusan dan Hak Ewal Pelajar. Dan selepas ini, slot yang kedua adalah taklimat akademik oleh Timbalan Pengarah Hal Ehwal Akademik Encik Azurin bin Syukur. Pada pukul 10 pagi juga, selepas taklimat oleh Timbalan Akademik, akan diadakan juga taklimat disiplin oleh Encik Syarudin bin Syarif. Dan jam 10.30 pagi hingga 11 pagi, taklimat unit peperiksaan dan pensijilan oleh Tuan Haji Adi. Dan saya rasa yang ini adalah ditunggu-tunggu oleh para pelajar, di mana pada pukul 11 hingga pukul 12.30 hari, kita ada simpan santai bersama Majlis Perwakilan Pelajar IKM Johor Bahru bersama kaunselor dan juga MPP. Selepas itu kita akan berehat dan pada pukul 2 hingga 3 petang kita akan bermula dengan bicara kaunselor, iaitu daripada dua orang kaunselor IKM Johor Bahru, iaitu Puan Balkis dan juga Puan Surya. Pada jam 3 hingga 4.30 petang, para pelajar akan didedahkan video tata cara pengenalan untuk
pembelajaran secara online iaitu menggunakan platform Microsoft Teams dan juga Google Classroom. Dan dengan itu berakhirlah MSR online pada hari kedua dan para pelajar kepada esok hari pada 27 Julai 2021 akan bermula pembelajaran PDP secara online bersama pensyarah masing-masing. Sebersedikit saya akan menceritakan sejarah penubuhan IKM Johor Bahru. So, IKM Johor Bahru ditubuhkan pada 1 Oktober 1973. So, kalau kita nak tahu, IKM Johor Bahru ni dia hampir 48 tahun. Dan 2 tahun lagi kita akan mencapai jubli emas. IKM Johor Bahru merupakan IKM yang tertua di Malaysia selepas IKM Jasin. So, kita di IKM Johor Bahru mempunyai keluasan sebanyak 42.5 ekar yang meliputi 14 program kemahiran, bangunan pentadbiran, kuarters, asrama serta bangunan-bangunan akademik. Lokasi kita adalah sangat strategik di mana kita terletak 5 km daripada Bandaraya Johor Bahru dan 25 km daripada Bandaraya Iskandar Puteri. So, kita akan paparkan kepada adik-adik semua pelan lokasi kita dan juga pelan kawasan IKM Johor Bahru. Ini merupakan sedikit maklumat korporat bagi IKM Johor Bahru. Carta organisasi adalah seperti yang saya lampirkan. So, kita diketuai oleh pengarah IKM Johor Bahru iaitu TS Dr. Haji Muhammad Nawawi bin Omar dan 2 orang timbalan yang terdiri daripada Timbalan Hal Ehwal Akademik iaitu Encik Azuri Syukur dan Timbalan Himat Pengurusan dan Hal Ehwal Pelajar iaitu saya sendiri, Puan Alhamdulillah. IKM Johor Bahru ini kita mempunyai seramai 160 orang staf di mana 33 orang terdiri daripada pentadbiran, 90 orang staf teknikal, 26 orang pensyarah pengajian am dan 11 orang juruteknik. Manakala pelajar kita setakat Jun 2021 bagi tahun ini adalah seramai 862 orang dan tidak termasuk pelajar SEM 1 yang akan mendaftar. So, kalau kita campurkan semua pelajar sedia ada dan pelajar-pelajar baru, jumlah kita hampir 1,000 orang pelajar pada satu-satu masa. Antara kemudahan-kemudahan yang kita sediakan di IKM Johor Bahru adalah bangunan integrasi seperti yang boleh kita lihat. Kita juga mempunyai Dewan Takzim yang boleh menempatkan 800 hingga 1,000 orang kapasiti pada satu-satu masa. Kita juga mempunyai makmal komputer, pusat sumber, bengkel-bengkel kerja amali yang mana bengkel-bengkel kerja ini adalah mengikut kursus-kursus yang pelajar-pelajar ikuti. So, kita harap pelajar-pelajar boleh lihat gambar-gambar nanti bagaimana struktur di IKM Johor Bahru. Dan jangan risau pelajar-pelajar sekalian, walaupun semasa kemasukan fizikal nanti, kita merancang untuk kemasukan fizikal para pelajar ke IKM Johor Bahru ini secara berfasa. Seperti SEM yang lepas, terdapat 2 fasa kemasukan fizikal untuk pelajar-pelajar. So, di mana setiap pelajar tidak dibenarkan untuk keluar daripada kawasan IKM ini semasa tempoh pandemik COVID ini bagi mengelakkan jangkitan-jangkitan yang luar jangka daripada luar. So, kami menyediakan 3 kafeteria untuk para pelajar makan dan minum daripada bermula daripada pagi hingga ke malam.
So kafe kita terletak di bangunan integrasi kafe ICU berhadapan dengan bangunan elektronik dan juga kafe Bonda yang terletak di sebelah koperasi IKM Johor Bahru. Para pelajar sekalian, jika kita berada di sini, saya berharap para pelajar tidak menghabiskan masa dan lebih untuk mengulang kaji pelajaran di mana perpustakaan yang kita sediakan adalah mencukupi untuk pelajar-pelajar mengulang kaji pelajaran. Di samping itu, walaupun pelajar-pelajar tidak dibenarkan keluar, di asrama kita juga menyediakan perkhidmatan Wi-Fi kepada semua pelajar-pelajar. Asrama kita terdiri daripada 5 blok lelaki dan 2 blok perempuan. So jangan risau para pelajar, asrama kita, kemudahan yang disediakan adalah lengkap dengan bilik TV, bilik air dan juga lain-lain perkhidmatan. Dan yang paling adik-adik nak tahu adalah kita juga menyediakan perkhidmatan Dobi, sama ada Dobi berbayar yang disediakan oleh koperasi dan juga Dobi layan diri yang terdapat di bangunan ICU. So, Dobi layan diri ini boleh para pelajar gunakan selama 24 jam. Dan kita faham, jika para pelajar tidak dibenarkan keluar daripada kawasan IKM, kita juga menyediakan kemudahan rekreasi kepada para pelajar seperti padang bola, gelanggang futsal, gelanggang sepak takraw, gelanggang badminton yang bertempat di Dewan Takzim dan juga padang bola jaring. So, sementara pelajar-pelajar ini bermain di waktu siang, kita juga membenarkan para pelajar untuk menjalani aktiviti rekreasi pada waktu malam. Dan ini boleh dibuka sekiranya terdapat permohonan daripada pelajar-pelajar. Dan kita juga di waktu malam, jangan risau, kawasan IKM kita diterangi oleh lampu-lampu yang adik-adik tak perlu risau dalam keadaan gelap. Okay, di asrama, kita juga nak maklumkan kita terdapat 9 fellow untuk pelajar lelaki dan juga 2 orang fellow daripada pensyarah untuk pelajar perempuan. Fellow ini diketuai oleh Encik Anwar yang mana tuan puan adik-adik akan kenal sekiranya akan masuk ke kemasukan fizikal kelab. Sekiranya jika dibenarkan oleh pihak MKN untuk mengadakan aktiviti-aktiviti kepada pelajar, banyak aktiviti yang boleh dijalankan di dalam IKM ini. Selain kemudahan-kemudahan yang saya sebutkan tadi, kita juga ada kemudahan yang paling penting di sini iaitu Surau Al-Hidayah di mana surau kita terletak berhampiran dengan asrama. So, para pelajar boleh menunaikan solat di Surau Al-Hidayah yang mana surau ini juga telah mendapat kebenaran untuk mendirikan solat Jumaat. Kita telah mendapat tauliah daripada Jabatan Agama Islam Negeri Johor untuk mendirikan solat Jumaat bagi kariah kawasan ini. Selain itu, kita juga ada kemudahan untuk para pelajar dan seperti koperasi Cyber Cafe untuk kegunaan para pelajar dan juga terdapat beberapa kedai untuk kemudahan para pelajar untuk menjahit baju dan juga mendapatkan kemudahan top up dan lain-lain seperti barangan runcit juga di sini. Jadi saya harap para pelajar jangan bimbang. Kita semua ada untuk para pelajar. Janji para pelajar dapat menjaga penjarakan sosial dan menjaga diri masing-masing di dalam tempoh COVID ini. Jumpa lagi dan kita harap sebarang pertanyaan boleh diajukan terus kepada saya dan saya harap para pelajar semua sentiasa menjaga kesihatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.